Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel Kuala Lumpur. Ada beberapa orang kerajaan hubungi ajak saya berjumpa untuk menawarkan PAS supaya menyertai kerajaan perpaduan ketika ini, dakwa Tan Sri Abdul Hadi Awang. Presiden PAS itu mendakwa tawaran itu muncul kerana Pakatan Harapan PH, khususnya Parti Keadilan Rakyat PKR, menyedari kedudukannya tidak kuku apatah lagi jumlah kerusi Melayu parti berkenaan tidak sebanyak PAS. Ada orang menghubungi saya, beberapa orang ajak berjumpa dengan tawaran-tawaran supaya PAS menyertai kerajaan kerana jumlah PAS paling besar yaitu 43 kerusi. PKR hanya 30 sahaja, di dalam keadaan itu 19 kerusi PKR Melayu, DAP 3 orang Melayu, kerajaan didominasi oleh bukan Melayu. Diana ajak PAS tetapi PAS duduk belakang bukan duduk di depan. Sepatutnya bila buat kerajaan yang paling besar memimpin. Beliau berkata sedemikian ketika sidang media selepas majlis pelancaran buku Jejak Nabi Muhammad dan Syarahan Perdana di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTC hari ini. Abdul Hadi menjelaskan, ketika ini pihaknya memangnya terbuka dengan mana-mana tawaran oleh siapapun, tetapi tawaran berkenaan mesti tidak lari daripada prinsip, matlamat dan hala tuju PAS. Sementara itu, ketika ditanya mengenai penyertaan bekas Setiausaha Agong UMNO Tan Sri Anwar Musa ke dalam PAS, Abdul Hadi berkata perkara berkenaan akan diumumkan kelak dan akan membabitkan beberapa lagi orang pemimpin. Saya tidak boleh menyatakan perkara itu sekarang sebab mungkin sudah ada menyertai PAS dan masih ada lagi mereka yang terikat dengan akta anti lompat parti.